Akidah Imam Syafi'i rahimahullah bukan akidah sifat 20. Tetapi bila saya melihat buku Imam Syafi'i rahimahullah, terutama buku besar yang ditulis oleh Imam Syafi'i rahimahullah, ini di rumah Allah saya bercakap benar. Kalau saya berbohong, ada satu ayat ataupun ada satu hadis sahih yang mengancam saya. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kata Rasulullah SAW, siapa yang berbohong atas namaku, maka bersedialah satu bangku daripada api neraka. Jadi wajib kita berkata benar. Qulil haqq walau kana mur. Katakanlah benar walau pahit sekalipun. Jadi apakah akidah Imam Syafi'i, apakah akidah Imam Ahmad? Yang saya fokuskan kepada dua dulu. Menyekutukan Allah dalam tauhid rububiyah, menyekutukan Allah dalam tauhid uluhiyah, dan nanti kita akan bincang kalau ada masa dalam tauhid asma wa sifat. Siapa yang menyekutukan Allah dalam hal ini, dia tidak layak masuk syurga kerana Allah tidak mengampunkan dosanya. Saya sambung. Seorang ulama juga yang bermazhab Syafi'i, yakni Al-Ajuri, yang lahir 280 Hijriah, apa katanya? Babut tahdzir min madhhabil hululiyah, thumma qala alladhi yadhhabu ahli al-'ilm anna Allah ta'ala 'ala 'arshihi fawqa as-samawati wa 'ilmuhu muhitun bi kulli syai'. Tuan-tuan, insya-Allah kalau diberi perhatian ni, mudah-mudahan Allah memberi kita hidayah. Mudah-mudahan Allah menjaga hidayah kita. Kerana yang paling takut kita kalau mati dalam keadaan tidak bertauhid kepada Allah. Dan dikatakan husnul khatimah apabila seorang mati mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Lihat apa kata ulama besar yang bermazhab Syafi'i. Berkata Imam Al-Ajuri, ulama yang bermazhab Asy-Syafi'i, lahir 280. Ini dalam kurun yang terbaik. Bab peringatan dari orang-orang yang berpahaman uluhiyah. Orang yang berpahaman uluhiyah ini menafikan tauhid rububiyah, asma wa sifat, dan tauhid, tiga tauhid, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Orang yang berpahaman hululiyah, orang yang berpahaman hululiyah, dia menafikan tiga tauhid. Apa agaknya pahaman hululiyah ya? Pahaman hululiyah ni hulul, yakni bersatunya Allah dengan makhluk, diambil daripada keyakinan tauhid yang pertama daripada tauhid sifat 20. Apa itu sifat 20? Yang pertama wujud. Jadi mereka mengatakan Allah wujud di mana-mana. Sampai dalam jubahnya ada Allah, sebab di mana-mana. Hatta dalam mikrofon ni ada Allah, sebab katanya Allah di mana-mana. Pemikiran ini dibantah oleh Imam Syafi'i, dibantah oleh ulama Syafi'i, dan ulama Syafi'i mengatakan orang yang berpahaman hululiyah itu keluar daripada ahli sunnah wal jamaah, sebab Allah itu bukan meliputi segala-galanya. Dalam Al-Quran 7 kali menjelaskan. Al-Quran menjelaskan kepada kita, yang dipegang oleh Imam Syafi'i, yang dipegang oleh Imam Ahmad, yang dipegang oleh ahli sunnah wal jamaah, yang diambil daripada Quran. Apa dia? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah itu bersemayam di atas arasnya. Bila memperkatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, yang 7 kali diulang-ulang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, Imam Syafi'i mengatakan nusbitu, kami isbatkan, artinya jangan dibincang lagi. Kita katakan kita orang Melayu, Quran dalam bahasa Arab diturunkan kepada Nabi, Nabi tidak bincang. Sahabat yang 4 yang kita disuruh pegang kepada sunnahnya tidak bincang. Siapa dia? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, tidak membincangkannya. Ahli tafsir, ini dikatakan khalifatul tafsir, siapa dia? Ibn Abbas dan Ibn Mas'ud, tidak membincangkannya, sedangkan mereka ahli tafsir. Jadi kita ambil bulat-bulat bahawa Allah bersemayam di atas arasnya, itulah yang paling selamat. Itulah akidah ahli sunnah wal jamaah yang diajarkan oleh Imam Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi. Kalau setiap bulan saya datang ke sini, kalau saya ada masa kuliah subuh di sini, saya akan sambung bagaimana akidah Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi dan seterusnya. Supaya tidak membuang masa, satu lagi ulama yang bermazhab Syafi'i, namanya Al-Khattabi rahimahullah, yang lahir pada kurun 319.
Jadi akidahnya adalah akidah yang dikatakan uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Apa katanya? Wa min ilmi hadzal bab a'ni al-asma' wa sifat wa mimma yadullu fi ahkamihi wa yata'allaqu bihi min syara'it annahu la yatajawazu fiha at-tawfiq wa la yusta'malu fiha al-qiyas. Apa maksudnya? Berkata Al-Khattabi rahimahullah, termasuk ulama ternama dari mazhab Syafi'i, lahir 319 dan wafat 388 Hijriah. Dan di antara ilmu dan bab ini iaitu berkenaan tauhid al-asma' wa sifat. Disebut dia menulis satu kitab, ada bab asma' wa sifat, tauhid asma' wa sifat. Jadi bagaimana di Malaysia orang yang mengajak kepada tauhid asma' wa sifat, uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat, dikatakan pemecah belah, dikatakan memecah belah, kemudian merosakkan akidah umat, dikatakan juga orang ini bahaya, oleh kerana sangat bahaya ditangkap. Saya katakan kalau gitu, bagaimana tauhidnya imam-imam yang bermazhab Syafi'i yang akan saya sebut satu persatu kalau sempat? Bermakna kalau kita dikatakan sesat yang berpegang kepada tauhid ini, bagaimana imam-imam yang dikatakan imam besar daripada kalangan Imam Syafi'i yang menulis buku berjilid-jilid? Subhanallah. Ingat tuan-tuan, kalau menyesatkan orang, kalau orang itu belum sesat, maka kesesatan itu akan terpantul kepada kita. Ini masalah akidah. Kalau masalah fikih kita boleh berbeza pandangan, berbeza pendapat, tetapi masalah akidah tidak boleh. Ya, begitu juga katanya. Seterusnya hukum-hukum yang berkaitan dengan tauhid rububiyah tadi, atau tauhid asma wa sifat tadi, dan syarat-syaratnya yang berkaitan dengannya adalah tidak boleh melampaui batas. Artinya tidak boleh dibincang, kerana Al-Quran sudah menjelaskannya dan tidak boleh dikias-kias. Misalnya tuan-tuan, di dalam Al-Quran ada satu ayat yang menjelaskan bahawa Allah punya tangan. Apa ayatnya? Allah berfirman kepada iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Kenapa engkau ya iblis tidak mau sujud kepada Adam yang aku jadikan dengan dua tanganku? Bila dikatakan asma wa sifat, di antara sifat Allah, Allah punya tangan. Bila Allah mengatakan Allah punya tangan, apa kata Imam Syafi'i? Amiruha kama ja'at, terima saja sebagaimana yang didatangkan. Jadi bila diperkatakan tentang tangan, bila berkatakan tentang tangan, jangan dibincang. Katakan tangan Allah, habis cerita. Tetapi ada yang mengatakan tangan Allah itu bukan tangan, tapi kuasa. Ini kata Imam Syafi'i tidak boleh, sebab Allah sudah mengatakan tangan, tanganlah. Kemudian berkata Imam Ahmad bin Al-Husain Al-Baihaqi, ini seorang ulama hadis yang besar. Apa katanya? Wala yajuzu wasfuhu illa bima dalla alaihi al-kitab wa sunnah as-sahihah atau ujmi'a alaihi. Berkata Imam Ahmad bin Husain Al-Baihaqi, dikenali dengan Al-Baihaqi, salah seorang ulama besar mazhab Syafi'i yang lahir 348. Apa katanya? Dan tidak boleh mensifatkan Allah kecuali dengan sifat-sifat yang Allah telah tetapkan di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Begitu juga yang telah ijma'. Jadi tuan-tuan, mungkin tuan-tuan tidak terbiasa seperti kuliah seperti ini, memperkatakan tentang sifat Allah dan sebagainya. Tetapi insya-Allah